Rehat-rehat sekejap. Main handphone, makan roti, kena air, ijak lokok. Sekejap lagi. Kita. Malas lagi. Cuaca cantik, angin tak ada. Panas. Stroke harbour. Saya ikut lagi. Mana dong? Masuklah semua. Mana? Oh, tu sana. Tempat kita tadi. Alhamdulillah. Yang tadi keras lah. Oh, boleh lagi. Aduh. Komplot. Komplot. Strike off kamera. Terpaksa off. Sebab bateri nak jimat. Nampaklah saya lauk. Saya lauk. Oh, cantik. Tadi geng tadi lagi mana? Ui, dekat je lah. Kita je lah. Daripada luar negara. Ini hasil kita orang hari ni. Berapa? 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ekor. Ho. Wah. Oh, ekor ni. Hmm. Entah. 3. 7 lah. 2. 4. Boleh lah. Buat lauk. 5, 8. 8 ekor.